come on. Macam lama pula, ndaklah kita ndaklah kita terjik kalau begini nih. Hii. Monster, monster. Ya. Come on lah Bang Mulan, penyu kali ini. Penyu. Pelan-pelan, Jo. Nanti tabrak di bawah. Nah, nampak ikannya. Dekat sudah, Bang. Dekat sudah, Bang. Dekat sudah kan, Bang? Oke, itu dia. Terpaksa main tangkap. Tidak ada gancu. Itulah, terbaik. Giri kan Bang? Penyu. Citi. Putih. Tenggiri. Tenggiri ke Citi kan? Dah nampak. Oh Citi, Citi. Idol. Inilah tadi pitas sama aku ni. Come on. Come on. Come on lah juragan. Nah itu dia putih-putih. Sekejap kau Bang Mulan. Sekejap kau Bang Mulan. Sekejap kau Bang Mulan. Bebek. Sambung, sambung. Melintang dulu. Steady lah kamu. Ebek saja bro. Boleh lah. Senyum mana Bang Mulan. Oke Bang Mulan kita.